Rentetan dari keadaan cuaca panas yang berlaku ketika ini. Sesiapa sahaja terutama kepada mereka yang terdedah kepada aktiviti luar berisiko terdedah kepada strok haba. Pada tahun 2016, terdapat 200 kes penyakit berkaitan cuaca panas telah dilaporkan di Malaysia. Daripada jumlah berkenaan, 22 kes adalah strok haba dan telah menyebabkan 2 kematian. Pada tahun 2018, seramai 61 peserta kursus pemilihan unit tindakan khas di Bukit Beruntung telah mengalami serangan strok haba. Walau bagaimanapun, tiada kematian yang dilaporkan. Baru-baru ini di Bacok, Kelantan, seorang kanak-kanak lelaki berusia 11 tahun menjadi mangsa pertama strok haba pada tahun ini. Muhammad Syamil Akil dikatakan aktif menyambut hari raya sebelum kesihatannya merosot apabila mangsa mula mengalami demam dan cirit-birit. Mangsa kemudiannya dilaporkan meninggal dunia pada 25 April jam 9.27 pagi ketika sedang mendapatkan rawatan di sebuah klinik. Ya, kalau kita lihat bingkisan tadi, pada bulan lepas kita telah dikejutkan dengan satu berita sedih, iaitu kes kematian seorang kanak-kanak berumur 11 tahun, Muhammad Syamil Akil, yang meninggal dunia akibat strok haba. Jadi itu adalah kes pertama yang berlaku di negara Malaysia. Ini adalah daripada Kelantan. Jadi kalau tadi kita bersama dengan Dr. Wan, iaitu seorang pakar kesihatan, kita tadi juga bersama dengan seorang pakar cuaca, kali ini kami menjemput melalui talian Jimit, iaitu ibu kepada mangsa, iaitu ibu kepada Muhammad Syamil Akil, Puan Nor Azwani alias. Jadi Wani, assalamualaikum. Salam. Ya, Wani, terima kasih kerana sudi bersama kami di Hello Doktor di TV3 ini. Saya tahu mungkin ialah Wani sedang mengalami keadaan yang sangat sedih. Ialah perkara ini baru sahaja berlaku, tetapi kita nak juga dapat perkongsianlah daripada Wani tentang keadaan Muhammad Syamil sebelum berlakunya strok haba. Boleh Wani kongsikan keadaan, situasi apa yang berlaku semasa itu? Wani, silakan. Sebelum tu, raya pertama, raya kedua tu okey je. Ya. Yeah. Dengar. Boleh, boleh. Lepas tak apa, teruskan. Raya pertama, raya kedua tu dia okey je, dia aktif je. Kayu berkisar beraya semua. Tapi tak raya ketiga, dia tak demam. Dia demam suhu 37-38 lah. Time tu saya letak tuala basah dengan tubuh dia lah. Time tu dia still, dalam sehari tiga dia still boleh makan, boleh cakap apa lah. Lebih dia banyak minta air. Petang tu lah baru nampak lemah sikit. Lepas tu dia start cirit-birit. Petang lepas maghrib saya bagi ubat pada malam. Lepas tu malam tu suhu dia turun dalam 36. Tak tinggi sangat lah, bagi saya tak demam. Itu tengah malam tu naik balik 37-38. Setiap jam lah dia bangun minta air. Dia bangun minta air. Sahaja pukul 1, lepas pukul 4 macam tu lah. Pukul 4 macam tu nampak letih, 4 pagi tu. Lepas tu saya bagi air, dia tidur apa. Lepas subuh dia bangun, dia minta air. Tapi nampak makin lemah lah, nampak makin lemah. Lepas tu saya cakap ke ayah dia, jomlah bawa pergi hospital apa kan. Dia nampak lemah. Time saya tengah siap-siap tu lah. Tengah siap tu dia kena kejangan sawan. Dia tak pernah kena, tapi kena. Time tu lah kami bawa dia pergi kat klinik paling dekat lah dengan rumah. Jadi masa itu Puan Wani bawa ke hospital lah, selepas klinik bawa ke hospital juga. Bagaimana keadaan dengan Muhammad Syamil di hospital, dan apa yang doktor jelaskan pada waktu itu? Kita sampai klinik je. Sampai klinik je kita bawa. Sebab sampai klinik tu, doktor ambil untuk masukkan dia air lah, untuk drip air kan. Air apa? Air tu.
Lepas tu tengok dia dah nafas dia tak sadarkan nafas dia tu. Doktor bagi oksigen, then time tu doktor nak masukkan nazi air tu, doktor pegang nadi dia, doktor kata macam dah tak ada. Lepas tu semua doktor onkol apa semua turun buat CPR apalah semua untuk selamatkan anak saya ni. Dalam masa sejam. Lepas tu dia cakap dah tak boleh buat apa kan. Dia minta saya dengan ayah dia redha lah sebab tak dapat selamat kan. Lepas tu sampai kat klinik je memang tak dapat selamat lah. So dah dia kata dia dah tak ada. So kita ikut prosedur untuk postmortem apa semua untuk tahu result sebenar kan. Sebelum tu bagi saya anak saya meninggal sebab birit-birit dengan demam panas je. Lepas postmortem apa semua kat hospital tu barulah kita terima result sebenar. Doktor kata anak saya terkena stroke haba dan dehidrasi lah. Jadi apakah nasihat Puan Wani kepada penonton Hello Doktor terutamanya mungkin untuk ibu bapa di luar sana? Nasihat saya pantau anak-anak. Jangan terlalu terdedah dengan cuaca sekarang kan. Cuaca haba panas sekarang. Lepas tu bagi air secukupnya lah. Bila nampak anak demam je terus dia bawa hospital. Jangan tangguh-tangguh dah. Ya, betul. Dia bawa hospital. Baiklah. Jangan tunggu. Terima kasih. Ya. Baiklah, Puan Wani, daripada kami di Hello Doktor, kami mengucapkan salam takziah untuk pemergian Muhammad Syamil Akil. Semoga roh Allahyarham dicucuri rahmat Allah Subhanahu Wataala, dan juga semoga perkongsian daripada Puan Wani ini menjadi sedikit sebanyak membantu ataupun menjadi pembuka mata untuk ibu bapa di luar sana agar kes ini tidak akan berulang lagi. Jadi, terima kasih Puan Wani bersama kami di Hello Doktor.